Jadi apa, Dik? Tengok lah. Tengok lah. Sekejap, Dik. Oh, nak jadi bunga lah. Adik, tengok. Nak jadi bunga lah. Bunga apa tu? Bunga-bunga matahari. Minta jadi duri semalu. Jadi duri semalu? Tak ada duri semalu macam tu. Mana dah? MIKA bunyi nikah lah. MIKA nikah. Bola pun belum nak kata ibu salah. Bang. Kasih belakang. Sekolah baru ke? Sekolah Bek Naji, sekolah Hana lah. Apa, kenapa? Kenapa? Nonton ni baru. Mana baru? Apa baru? Tu, atas tu. Oh, sembok dia baru. Wah. Mesti adik, lah. Sekolah sini nak? Itu sekolah baru. Terus pergi je lah. Yang nak pun. Tanya apa tadi Kak Anang? Kuih. Kuku lupa potong. Balik kan potong. Berkelap. Awak tak berkelap ke? Kasih kat belakang. Kan keluarkan. Kan keluarkan kasih. Don't shout, don't shout. I cannot hear. Tak boleh, bahaya sini. Tak. Apa? Hoi. Jadi bunga balik. Ada anak-anak. Ibu ada bawa baby flower. Tengok. Tengok anak. Mana? Belakang ni. Tengoklah belakang anak ni. Turn right to Jalan Teknologi 2/Wadi. Then turn left to Pasir Aran Suria. Apa lagu nak ngaman song dek? Turn left. Then turn left to Pasir Aran Suria. Hippopotamus. I don't know.